our taxi. Sekarang pagi, tapi rasa macam dah malam. Dah waktu ni petang kan? Oh, alah. Telat dah. Kita dalam kereta. Diorang dah sampai kat rumah. Tapi tak ada kunci. Diorang dah sampai. Menggigil ke? Ingat tak sampai lagi. Syasha sampai dulu. Kita nak pergi jalan ke. Wow. Hati-hati ada air. Day one in the UK. Syasha lead the way. Kita nak pergi city center. First day of class. Nak pergi makan. Eh, pergi Argos dulu baru makan. Ambil boxy. Yeah, ambil boxy Syasha. Yo, city represent. Today is so freaking cold. Hi, my name is Sabrina and I want a Monzo account. Today we are going to ikea. We're gonna buy some kitchen stuff and maybe eat here. I don't know. This is all the stuff that we bought. So, what's up here?